Haji Nurul Iman, artis di bawah rakaman syarikat rakaman Nas Record. Betul? Betul. So promote diri sikit. Okay. Semua boleh subscribe channel Iman, Nurul Iman dan Asam Bergaram, dan boleh follow IG Iman, Nurul Iman _ official. Dengar tu. So zaman sekarang memang semua ada handphone kan? So cepat-cepat pergi buka YouTube, pergi type Asam Bergaram ni abang ni. Oh, kau main Asam Bergaram abang depan ni, ha? So boleh subscribe channel abang kita Asam Bergaram dan Nurul Iman YouTube, betul eh? Subscribe. Nanti abang Asam Bergaram mesti akan upload abang dekat YouTube channel kan? So jangan lupa like, share dan subscribe Asam Bergaram dan support single Iman yang bertajuk Padang. Betul, itu paling penting. Belanja sikit. Sikit je. Okey. Tuhan tolonglah jawab semua tanya. Tuhankan aku yang kering air mata. Wih, terima kasih. Meremang bulu-bulu mami bini. Lagi tu memang best. Okey, mungkin nak. Apa dia tadi? Adik Iman ni biasa di Bukit Bintang sebenarnya dengan abang Bob Setuhan Basker kan? So dia famous, sangat-sangat famous. So yang belum mengenali boleh follow YouTube tadi tu Nurul Iman eh? Iman, mungkin boleh makan minum dulu, nanti sekejap lagi boleh nyanyi lagi tak? Boleh kan? Dia boleh-boleh cakap tu boleh. Okay, terima kasih Iman. Terima kasih.